Kak ni masukkan gula merah, gula melata seketul. Lepas tu masukkan air rebusan ubi tadi. Masukkan air rebusan ubi tadi sikit. Lepas tu buka api. Masukkan daun pandan. Yang kacau. Sampai lah dia memekat. Ini pun periuk yang pakai rebus ubi tadi. Saya masuk dari rebus ubi, toskan. Masukkan dia gula, masak pakai dalam air. Okay, masak sampai gula semua cair. Boleh masukkan air apa rebusan ubi ni tadi lagi sikit. Okay, teruskan masak sampai dia cair. Kuah dia pekat sebab kita pakai air rebusan ubi. Lepas tu rebus ubi tadi tu, teruskan ubi tu jangan buang airnya. Gula dah hancur, kita masukkan santan. Lepas tu kita masak. Kita masakkan dengan air gula tadi. Okey. Air sangat gula. Kalau korang dapat bau ni, Masya tambah lagi santan, kita nak caramelizekan dia lagi. Super sedap, super wangi. Lepas tu bolehlah masukkan ubi kayu tadi yang dah direbus. Okay, then gaulkan sampai dia memekat. Okay, kita tengok hasil dia nanti ya. Okay, biarkan dia mendidih macam tu.